Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang. Salam sejahtera. Okey, hari ini kita pergi siri ketiga dalam trickindia.com. Okey, saya dah masuk ini portal dia punya landing page. Hari ini register ada 50 user, ada 54 juta. So, saya dah masuk dah sebenarnya ke dalam trickindia.com. Tuan-tuan boleh tengok sebab yang ni saya punya dashboard. Dashboard hari ni saya ada 37 yang belum saya respon lagi. Pertanyaan lah dengan hari ni kita nak belajar mengenai data. Okey. Respon di sini kita nampak banyak coklat baby diapers dengan baby diapers. Yang itu. Okey, yang ni 37. Saya boleh tunjuk di sini. Okey, yang ni yang merah ni semua saya belum jawab lagi lah. Detail. Well, hari ni yang ni data yang diberi dalam trickindia.com secara automatik setiap hari. Bila orang ni lah dia guna artificial intelligence ataupun dia guna dia punya sistem komputer yang kita katakan guna cloud. Okey, di sini saya masuk terus ke Trickindia. Kita pergi ke data untuk sourcing. Saya nak cerita pasal macam mana kita nak sourcing data. Ini dia punya ni kita kena aktifkan dulu kita punya account baru kita boleh dapat data. Saya turun drag ke bawah. Okey, di bawah sekali ni ada buyer. Okey, pergi ke buyer. Bila anda pergi ke buyer, okey, di sini anda akan nampak banyak. Ini ialah data-data pembeli semua dalam trickindia.com. Okey, agriculture ada 11 juta. 11,000, minta maaf. Automobil 4,000. Dalam ni. Lepas tu kita turun lagi kita boleh tengok. Ini tuan-tuan boleh explore sendirilah bila dah jadi ahli. Okey, macam mana nak cari data? So, okey, saya pergi ke soap. Contohnya soap sabun. And then product, by product saya tak ubah. Yang ni pilih India ataupun non Indian. Saya pilih satu dunia. Okey. Di sini bila saya masuk satu dunia, dia akan keluarkan data sabun saja seluruh dunia. Okey, dalam sabun seluruh dunia ni ada 445 syarikat-syarikat yang memerlukan buyer. Ya. Daripada Mumbai, New Delhi, ini masuk India. Termasuk dengan luar negara, Jakarta, Jeddah ada dua. Lepas tu Bradford ada satu. Kemudian Seoul ada dua. Kemudian Israel ada, Istanbul ada. Singapura ada enam. Okey, mudah saja. Tuan-tuan kita ambil yang senang, Dubai ada lapan. Okey, saya ambil Dubai. Saya contohnya nak export sabun saya ni ke Dubai. Okey, dia ada di sini ada dia ada 8 syarikat. Okey, dalam 8 syarikat ni kita boleh tengok dia import banyak sabun ni. Ini yang color kuning ni semua sabun. So import of toilet soap pun ada, hotel soap. Tu jadi kita boleh offer lah syarikat-syarikat. Di sini ada 8 syarikat. Okey, kita pilih satu dulu. Okey, contohnya kita ambil satu. Okey, saya contact detail. Ini di Dubai, ni United Arab. Okey, di sini ada phone number. Ada mobile number. Tuan-tuan tengok mobile number. Tuan-tuan boleh WhatsApp atau WhatsApp call terus. Jangan tunggu-tunggu. Terus WhatsApp call lah dengan Mr. Vijay Nair di eksekutif sana. Okey. And then tuan-tuan boleh buat petition. Okey, boleh tengok detail lagi. Saya ambil sini tadi. Okey, dekat Dubai ni. Saya minat Dubai. Okey, dia ada cerita Mr. GV eksekutif. Lepas tu dia ada mobile number semua. Apa yang syarikat dia buat, dia import apa yang dia perlukan. Kalau perlu, tuan-tuan boleh email terus kepada dia. Tulis apa yang nak tulis dalam email tu. Hari ni line tak clear. Okey. So, boleh email terus. Kita masuk semua data dalam tu and then email terus kepada dia. Okey. Okey, saya back. Boleh email terus, masukkan apa yang tuan-tuan ada. Copy paste atau copy website tuan-tuan antara. Ataupun tuan-tuan berasa malas sikit, just tick select. Pilih dekat siapa tuan-tuan nak offer. Pilih saja di sini. Okey. Pilih. Okey, berapa tuan-tuan ada? 88 langsung sekali. Lepas tu inquiries. Ini kita boleh jawab serentak semua. I'm open for further discussion. We are soap manufacturer. Bar soap factory manufacturing in Malaysia. We would like to tuan-tuan boleh offer terus. Dalam dia akan keluar satu kotak. Lepas tu tuan-tuan line tak apa clear juga hari ni. So dia kena kotak, isikan saja dalam kotak tu.
Tembak sekali ya semua. 88 akan dapat. Okey. Bukan setakat sup saja. Ha, kita pergi data lain lagi. Contohnya saya nak pergi ke VCO. Cookies pun boleh. VCO, Virgin Coconut Oil. Okey. Tuan-tuan ada minyak kelapa dara. Nak ekspor minyak kelapa dara. Tekan saja. Tuan-tuan tengok. Tengok. Okey, VCO, Virgin Coconut Oil. Tak keluar, line tak apa cantik. Okey. Sekali lagi saya buat VCO. Saya cuba lagi. VCO. Harap okey tuan-tuan. Okey, any country pun tak apa. Kita pilih ya. Okey, VCO. Okey, tak dapat juga. Okey, kita cari produk lain. Line tak cantik hari ni. Saya sekali lagi saya minta maaf. Saya tak boleh ni. Saya rasa setakat tu dululah hari ni. Tuan-tuan boleh cuba. Bila dah jadi ahli, bolehlah sourcing data. Apa-apa pun, kita akan bagi latihan kepada tuan-tuan yang berminat untuk nak meniaga dalam TradeIndia.com. Ini mengenai dengan big data yang tersembunyi. Saya akhiri dengan Assalamualaikum. Kita akan pergi ke siri yang ketiga pula besok. Baik, terima kasih.